Polis merampas 435 botol arak tiruan pelbagai jenama dalam serbuan di sebuah premis di Seksyen U5 Bandar Suria Kampung Baru Subang. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh Superintendent S. Somu berkata, serbuan pada jam 9 malam itu turut menahan seorang lelaki berusia 30 tahun, dipercayai pemilik premis. Premis serbuan nikah itu dipercayai menjual arak tiruan termasuk jenama yang menjadi punca keracunan yang menyebabkan kematian. Hasil pemeriksaan mendapati arak berkenaan dijual di bahagian belakang kedai bagi mengelakkan kegiatan mereka dihidu pihak berkuasa. Di bahagian belakang dioperate untuk jual. Depan ni kedai serbuan nikah. So tak ada akses antara kedai depan dengan kedai belakang. So another back portion tu they renovate, they modify dan they jual arak dan kepada customer tertentu. Untuk makluman, OCS telah membuat effort untuk resik. Walaupun after kejadian yang panas macam ini pun, dia still jual ataupun benda ini operasi secara tertutup. Beliau bercakap dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Sungai Buloh pada Rabu.